Bincang pula perhimpun akak dari Terengganu balik. Saya adik-adik saya semua lelaki, dua orang je perempuan. Bila berkumpul tu dengan menantu apa semua ada, bapak dah tak ada, mak abang sulung je lah. Dia mengajar sini lah. Jadi tuan-tuan yang terahmati Allah, duduk bincang-bincang. Jadi adik-adik semua, macam mana kita nak bagi ni? Balung cadangkan, kita bagi cara faraid. Siapa setuju? Saya pun angkat tangan lah. Saya setuju. Kita bagi. Adik-adik perempuan berkata, okey lah. Jadi bahagian masing-masing, mak satu pelapan, apalah bagi. Walidzakari mislu hadzil unsayain. Maka yang perempuan dapat satu bahagian lelaki, dibagi dua. Jadi bila dah bagi-bagi tu, akak, salah seorang akak ni, balum, bagi sama rata boleh tak? Dia tanya kan, mungkin dia perlu ke apa ke. Tapi cara elok lah. Kita ni nak bincang cara elok, bila kita ada agama ni, tak perlu kelang abut. Itu manusia memang perasaan dia begitu. Bila dia cakap macam tu, apa? Bincang-bincang balik, macam ni lah. Kita ikut cara faraid. Lah ambil bahagian lah, airia ambil bahagian airia. Nanti bila kita dah dapat semua, kita minta adik-beradik lelaki keluarkanlah sikit, rela hati bagi pada perempuan. Kod dia orang perlu. Jadi dah masuk bank setiap bahagian apa semua, bincang balik nak keluar duit nak bagi. Lama-lama akak yang diorang tu pula bila nak bagi, tak apalah. Tak apalah, sebab menantu suami semua oh apa ni ustaz dua-dua tu. Jadi dia kata, tak apalah balung, itu hak orang lelaki. Kan buat macam tu rasa tak sedap pula, kan bunyi-bunyi belakang, tak apalah kita orang dapat yang ni pun alhamdulillah. Oh, yang lelaki alhamdulillah. Tuan-tuan dan rahmat Allah. Sebab dia hak. Bila kita bagi tu memang hak. Hak bagi dulu. Jangan masa tu nak terus bagi. Tak ada. Bagi dulu hak masing-masing. Lepas tu abang ni nak bagi, apa ni nak bagi, itu hak dia. Itu belas ihsan dia, tu sukati dia. Dia nak hibahkan dia punya duit tu tak apa. Tapi bila nak bagi, bagi. Dia hak. Jangan main-main. Sikit pun, sepusin pun tak boleh. Begitu juga seorang anak, dia tak boleh minta bapak dia. Dia tengok bapak dia kaya tapi tak mati-mati. Lala kali besok dia lalu belakang bapak dia, karate tengok bapak dia. Dia mati bapak dia, dia kata senang dapat. Dah, dia tak dapat. Orang yang bunuh bapak dia dengan cepat, dia nak hak orang lain. Dia nak hak orang lain, dia gunakan kekerasan tanpa rela, dia bunuh bapak dia. Perbuatan dia tu, dia terharam dan terlarang daripada hak bapak dia. Anak lain dapat, dia tak dapat. Kerana Islam cukup jaga dalam bab ni. Jadi kita tuan-tuan yang dirahmati Allah, jaga boleh. Lepas tu itu belum kira lagi hak halal ke, hak haram ke, ni belum kira lagi. Ya, rezeki ni ada halal, ada haram. Jangan main semua bedal aja. Ni satu lagi bab syubhat. Bab syubhat ni kalau boleh jauhilah. Ada pula yang ambil ringan, alasan syubhat ni halal pun tidak, haram pun tidak, dia duduk tengah-tengah. Yang pasti bukan haram lah. Jadi ustaz janganlah keras sangat. Nanti kita jadi rasa Islam susah pula. Sekarang ni banyak orang mulut lepas-lepas lah tuan. Kadang bila saya cakap-cakap, ustaz kena cakap tu jangan terlalu keras, nanti orang tak suka Islam. Wih, ni yang cakap ni orang Islam. Tuan-tuan yang dirahmati Allah ni berat. Orang tak mengaji tapi duk rasa bijak pandai. Saya pernah dijemput satu tempat sebelum ceramah tu. Ustaz minta maaf sana, saya nak malukan dulu. Ini kita tempat kita ni orang bijak pandai, ustaz kata. Orang bijak pandai, golongan-golongan intelektual dia kata. Tan Sri ada, Datuk ada, dia kata. Jadi ustaz kalau cakap tu kalau boleh bagi betul-betul tepat ustaz ya. Sebab dia orang ni orang cerdik dia kata. Aku dengar mula-mula menyampah dah. Meluat aku. Tak apa, tak apa. Bila dia cakap macam tu, kita pun start ceramah. Dan tempat tu besar, besar lagi daripada ni. Orang tak ramai. Saya masuk ceramah tu, tak ada orang tempat. Kat mana? Tepi tu. Tengah ni boleh main bola tu tak? Saya pun nak test, mau bijak. Saya pun kata, tuan-tuan, datuk-datuk, tansri-tansri, saya minta tuan-tuan semua ke depan, duduk depan. Saya pun syarah tentang bab adab mengaji, berkat dia hadir keluar apa sebagainya, gini-gini. Setengah jam itu saja. Nak bagi dia orang bergerak. Tuan-tuan tahu, ada 2-3 orang dia bergerak adalah 2 inci itu. Gitu. 2 inci ya. Yang lain tu kurang. Buat muka sepudal gitu, misai tebal. Saya cakap apa? Tuan-tuan,
saya minta maaf sebelum ni, saya bila gitu tu dah pandai hati. Saya kata saya dipahamkan sebelum saya masuk sini tadi, ini tempat orang bijak pandai. Cik, bila saya cakap macam tu. Tapi tuan-tuan, saya tak nampak sikit pun kebijak di sini, bijak di sini, tapi semua kebodohan belakang. Ada yang dengar tu. Dan juga macam saya cakap setengah jam tu belasah baik. Lepas tu saya kata, assalamualaikum, saya nak balik. Tak tahulah apa cerita sekarang. Sebab saya teringat kata Imam Ghazali, jangan kamu menasihatkan seseorang itu kecuali nampak tanda-tanda dia nak menerima nasihat kamu, baru kamu nasihat. Ini kalau nak mengesok ke depan, upaya. Wassalam, ma'assalamah. Assalamualaikum, kau pergi cari orang yang boleh ikut kau. Tuan-tuan dan dirahmati Allah Subhanahu Taala, ni masalah. Ya, kita ni kadang bila dah banyak bijak pandai sangat, rupanya kita tak perasan kita telah diperbodohkan oleh nafsu kita sendiri. Jadi dalam bab ni sikit pun tak boleh. Dalam Islam ni, benda sekecil-kecil lagilah dijaga, apatah lagi benda sebesar-besar. Kali itu dalam satu riwayat, Allah Subhanahu Taala simpan tiga perkara pada tiga perkara. Allah simpan perkara yang mana? Saya pernah sebut dulu kemarahan Allah. Allah simpan kepada sesuatu maksiat, jangan pandang hina satu maksiat. Kita kalau nampak benda tu kecil dia, tapi jangan. Mungkin ketika tu Allah letak kemarahan pada benda kecil. Kita sekarang ni mulut kita contoh. Macam kita kadang-kadang bila di zaman Rasulullah SAW orang Yahudi. Tuan-tuan tahu tak sejarah bila kita tengok orang Yahudi ni tak ramai masuk Islam. Perasan tak tuan-tuan? Dan Allah kutuk dia orang dalam Al-Quran. Sebab ada satu benda dia orang buat. Dalam surah Al-Baqarah ayat 88 Allah sebut apa? A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Qalu qulubuna ghulf. Wa qalu qulubuna ghulf bal la'anahumullahu bikufrihim fa qalilan ma yu'minun. Dalam ayat ni Nabi bila diutuskan pada mereka dakwah mereka suruh pun menyembah Allah yang satu buat benda makruf, dia orang jawab apa? Qalu qulubuna ghulf. Hey. Oi, putusan Allah. Hati kita orang tertutup lah, tak payah nak ceramah banyak-banyak. Kita orang tertutup. Akhirnya Allah buat apa? Bala'anahumullahu bikufrim. Allah laknat mereka dengan kekufuran mereka. Faqalilam ma yu'minun. Akhirnya bala mereka sikit sangat daripada mereka yang beriman kepada Allah. Sampai hari kiamat. Tapi saya tengok zaman kita ni bukan Yahudi yang cakap. Orang Islam pun banyak cakap tu. Kadang bila ustaz kata, ni tak baik macam ni ni awak kalau macam ni. Ustaz, sorry ustaz, hari ni tertutup lah ustaz, tertutup. Ustaz ceramah berjam-jam pun dia tak masuk lah ustaz, tertutup. Ustaz datang besok kan. Oh dia. Kerah pala. Saya kadang ceramah beberapa tempat, kadang ada yang melepah. Ustaz ceramah sedap lah ustaz. Ustaz ceramah sedap. Tapi darah ni kalau belah dia keluar merah je ustaz, dia tak boleh keluar apa, dia tak boleh tukar apa-apa ustaz. Dia ni kerah kepala tuan-tuan rahmati Allah. Maknanya nak kata hati dia kerah gitu. Ada yang jahil tapi dia rasa ilmu banyak. Allah. Kadang tengah ceramah berdiri depan dia. Ustaz nak ceramah panjang macam mana pun ustaz ceramah lah. Tapi kita semayang isyak dulu. Semayang di awal waktu itu adalah benda yang baik. Allah. Alimnya. Ni nampak tuan-tuan. Ini berat keadaan. Jadi jangan cari pasal tuan-tuan rahmati Allah, lebih-lebih kepada hak, jalankan hak masing-masing. Isteri kepada suami, suami kepada isteri, kita jiran tetangga. Bahkan ada setengah ulama kata kalau jiran kita bau masakan rumah kita, Allah, adalah menjadi hak dia kita menghulurkan makanan ke rumah. Ini tak ada tuan-tuan. Kadang jiran sampai bunyi-bunyi kia-kia, "Woi, sedapnya baru. Hulur-hulurlah." Tak apalah, tunggu bulan Ramadan nantilah. Lamanya nak tunggu. Orang tu tanya tu ulur lah. Dapat semangkuk pun jadi lah. Kadang-kadang ada lah jiran yang teruk pula bila dah ulur. Hai, sikitnya bagilah lebih sikit. Anak saya 8 orang ni. Sabarlah sikit bila kata minta maaf lah. Itu aja yang ada. Nampak? Tukuk lah. Lantaklah dia. Kena bagi. Orang buat kenduri ni. Tuan-tuan buat kenduri kahwin. Dalam taman ni, kota warisan ni. Menjadi hak kepada taman tu. Orang-orang miskin dalam taman ni. Tak tahulah ada miskin ke tidak dalam ni. Nampak? Taman baru ni. Tapi tuan-tuan wajib pada orang yang berdui kenduri, kad dia tu dia nak kena jemput, dia kena jemput dulu. Oh, nak yatim, fakir miskin yang ada dalam kawasan dia tu. Ini tak ada. Kadang panggil orang ini, yang orang miskin kita tak panggil. Kita tak cari, tak pergi jumpa JKK. Orang tak tanya dia, sini orang miskin, fakir miskin kita kat sini berapa orang? Saya nak jemput datang kenduri kahwin saya. Kenduri kahwin anak saya. Panggil. Kita kalau tak buat, berdosa kita kerana itu merupakan hak mereka. Hak sebagai seorang miskin, orang yang berduit mesti bantu dia.
nampak tuan-tuan. Jangan jadi macam dalam surah Yasin. Kan apabila sahabat-sahabat Nabi minta sedikit makanan daripada orang-orang Quraisy, sebab orang-orang Quraisy ni walaupun dia ni menyekutukan Allah, dia orang sebenarnya berdasarkan agama Nabi Ibrahim, tetapi mereka menyekutukan Allah dengan bertalbiah. Dia kalau-kalau dia buat tawaf tu apa semua tu, orang musyrikin Mekah. Cuma kita kalau talbiah kita macam mana? Labbaik Allahumma labbaik, labbaik la syarika laka labbaik, innal hamda wan ni'mata laka wal mulk la syarika lak labbaik. Itu biasa kan? Kalau orang kafir Quraisy masa zaman dia tawaf tu, start dia menyekutukan Allah dengan dia punya berhala-berhala Al-Lata wal-Uzza wal-Manatu salihatul ukhra. Dia kata apa? Labbaik Allahumma labbaik, labbaik la syarika laka labbaik, illa syarikan huwa lak tamlikuhu wa ma malak labbaik. Oh, tu kan lain sikit bunyi dia tu. Apa maksudnya? Labbaik Allahumma labbaik, maknanya dia menyeru Allah Subhanahu taala dengan satu seruan. Labbaik Allah, labbaik iaitu satu seruan yang bersedia mati, iaitu bersedia mengorbankan nyawa dan roh, itu labbaik. Labbaik Allahumma labbaik, labbaik la syarika laka labbaik, dan Allah tu tiada sekutu bagi dia. Kemudian dia tambah apa? Illa syarikan huwa lak, kecuali sekutu yang kami buat untuk engkau. Oh, tengok ni orang musyrikin Mekah. Tamlikuhu wa ma malak, engkau memiliki mereka dan mereka tidak memiliki diri mereka sendiri. Nampak tuan-tuan? Dia boleh cakap lah, ada kecuali pula. Kecuali yang macam berhala kita orang buat ni untuk kau, perantaraan. Dia kata. Nampak tuan-tuan rahmat Allah. Jadi bila tempat tu dia sekutu, dia menyekutukan Allah. Dia orang ni memang dia orang ada ikut sebahagian syariat Islam, yang mana harta mereka bila dia orang dapat, dia orang infakkan sebahagian ini adalah untuk Allah. Jadi bila ada macam tu, sahabat-sahabat pun dikerah Nabi minta pada dia orang ni, mana yang dia orang khaskan untuk Allah, minta bagi pada orang fakir miskin, orang sahabat-sahabat Nabi. Bila dia orang minta, orang Quraisy kata apa? Orang kafir Quraisy kata apa? Ana tu'imu man lahu yasha'ullahu at'ama. Nampak? Kan dalam surah Yasin ada. Ana tu'imu man lahu yasha'ullahu at'ama. Takkan kita orang nak bagi makan orang yang meyakini bahawa kalau Allah nak bagi makan, Allah bagi. Dia perli. Sedangkan tu hak orang miskin. Nampak tak tu rahmat Allah. Bagaimana itu Allah SWT. Bal antum fidu abad. Bal antum. Anu ta'imu man law yasha'allahu at'ama in antum illa fi dalalin mubin. Sesungguhnya kamu ini memang sungguh-sungguh dalam sesat yang jelas dan nyata. Jangan perli-perli orang. Nampak ini hak dia. Dia kena dapat benda tu. Kita pegang amanah Allah bagi di harta kekayaan. Baik. Tuan-tuan yang dirahmati Allah, kan itu Nabi kata wa in qadiban min arad, walaupun setangkai kaya arad, maknanya sekecil-kecil hak kita kena laksanakan. Hak tarbiyah, hak harta, hak apa sebagainya mesti kita jalankan. Kita bila datang masjid, kita jalan di jalan, jalan tu hak orang ramai tuan-tuan. Tuan-tuan jangan cari pasal. Tuan-tuan merosakkan jalan tu dengan sengaja. Ha? Itu semua hak orang ramai. Bila hak orang ramai, jangan pandai-pandai kita nak jadikan hak kita. Itu pasal dalam hukum Islam, dalam bab kefekah, bab muamalat. Orang yang tanam pokok-pokok khas untuk dia, dia tanam dekat mana? Luar pagar dia tu, yang kat tepi tu. Tuan-tuan perasan tak? Kan tepi tu hak orang awam. Orang boleh jawab, jalan situ. Tu bukan hak dia. Dia tanam pokok situ. Berdosa dia, tuan-tuan. Kecuali dia dah round satu taman tu dan minta persetujuan orang ramai, aku nak buat pokok bunga kat sini, kau jalan depan sana. Kalau orang setuju, tak. Ini tak ada, kita bukan pokok bunga, pokok pisang apa. Bila jatuh orang ambil pisang, kau cuik pisang aku. Pisang kau ni kat jalan umum, orang lain punya lah. Tapi pisang aku, jalan memang jalan orang. Tapi pisang-pisang aku. Macam mana pula tu? Tuan-tuan. Ini tahu dia. Bahkan ada bab dalam permasalahan, kalau sekiranya pokok kita tanam dalam pagar kita, tiba dia keluar, dia pergi kat tanah orang, rumah orang ada sebelah, dia pun ada hak sama daripada pokok tu. Ini bila jatuh, cuy, dia jatuh pagar saya, saya punya lah. Ini pun tak tahu, dah bergaduh. Saya mana nak tahu pokok ni dia pergi sengit rumah awak? Yang pasti saya tanam rumah saya. Oh, dah bergaduh tuan-tuan. Alhamdulillah. Kat Melaka pernah berlaku. Tanah tu tanah wakaf madrasah. Orang buat madrasah, orang bayar tanah wakaf. Tapi orang kampung dulu ni bila buat rumah, dia main buat je lebih daripada ambil tanah orang. Jadi bila minta tolong cik, pecahkan.
Ini tanah wakaf, tolong pecahkan, nak tambah. Dia siap nak tambah rumah lagi, lebih makan tanah. Tengok-tengok tanah dia, dia pakai hanya dalam berapa kaki je. Tanah orang lain ada dalam berapa puluh kaki. Tuan-tuan rahmati Allah, dia pakai. Jadi dia kata, takkanlah saya nak robohkan rumah saya. Saya buat dulu awasan, awak tak jaga. Awak yang silap. Kan tanah kita ada pembahagian. Yalah, dulu-dulu mana ada kita fikir. Tak boleh lah, tak boleh fikir. Benda ni kena fikir. Benda ni kena roboh. Bergaduh-gaduh, tung-tung-tung-tung-tung. Datang orang kampung menyelesaikan apa sebagainya. Akhirnya dia minta pihak madrasah bayar ganti rugi. Tak apa, pihak madrasah kata tak apa. Robohkan, bahagian roboh, madrasah bayar. Dia pun tambah sebelah-belah sana pula yang tanah dia sendiri. Okey. Patutnya tuan-tuan rahmati Allah, pihak madrasah pun tak bayar-bayar yang dia makan. Itu hak madrasah. Ya Allah, tak takut ke kita tuan-tuan? Ini jaga. Jalan-jalan depan rumah kita, kita duduk taman perumahan ni, dalam rumah kita okey, luar rumah tu hak awam. Nak buat jangan main ikut sedap je. Saya nak cantikkan hutan. Saya nak cantik orang dapat nikmat dah. Kau jangan bohong. Kau nak orang nampak rumah kau cantik itu ya. Nampak tuan-tuan rahmati Allah. Lainlah. Kita ambil persetujuan saya nak tanam pisang kat luar ni. Ini harta awam. Jadi siapa nak bedal pisang ni, bedal. Oh, itu satu kebajikan yang bagus. Aku takut dia tak sempat makan pisang tu. Asyik jiran sebelah je bedal. Tuan-tuan rahmati Allah. Jadi Islam tak mau kan itu. Islam awal-awal kata tak payah. Sebab takut mula-mula rasa bagus. Iman manusia ni dia turun naik. Mula-mula dia kata, ni tak apalah, orang ramai boleh makan. Lama-lama dia kata, Tok Ketua, saya daripada start tanam sampai sekarang, dah berapa banyak pokok dah, berapa jantung pisang dah, saya tak dapat satu pun. Cuma dia sebelah, benar. Kau cakap kan sama-sama. Siapa pun boleh makan, jadi asal aku pergi je dah masak. Aku yang dapat lah. Nampak tu, dah bergaduh. Nampak Islam dia potong daripada awal, takut benda tu bergaduh akan datang. Susah tuan-tuan, susah. Jadi kita buat dalam rumah kita sudah. Bangku-bangku kita kadang buat dekat tempat orang lain. Tanah orang tanpa kebenaran. Tak boleh. Kita punya anjung tu, nampak? Dalam Islam. Anjung rumah kita tu. Kalau lajak sampai depan, sampai ke jalan pun tak boleh. Yang asal lori boleh lalu, tak boleh lalu sebab ada anjung kita. Kita pula bagi alasan. Islam tak boleh. Awak ni saya cakap hukumnya. Bila saya buat macam ni, orang kalau hujan dia boleh berteduh. Tak masuk rumah saya, dia boleh teduh depan tu. Kan bagus lah. Tengok dia guna akal dia. Ini tak boleh. Tuan-tuan jaga boleh. Tuan-tuan dia hak ni. Nabi haramkan syurga ni. Allah haramkan syurga. Jangan main-main. Hak orang ramai ni. Hak sesiapa pun. Walau sikit pun. Setangkai kayu arak. Itu pula tangkai rambut.